Satu majlis peletakan batu asas rumah kekal pasca banjir perumahan rakyat Budiman yang diusahakan oleh Dewan Pemuda PAS Malaysia telah diadakan pada 13 Januari yang lepas. Majlis tersebut telah dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kelantan, Datuk Haji Ahmad bin Yaakob, di tapak rumah salah seorang mangsa banjir di Kampung Temiang, Kuala Krai. Beliau mengucapkan terima kasih kepada Pemuda PAS Suhaizan Kiat di atas usaha yang lebih awal dilakukan, walaupun kerajaan negeri dan beberapa penyumbang lain juga berusaha ke arah yang sama untuk membina rumah kepada mangsa-mangsa banjir yang terlibat. Jelasnya lagi, setiap rumah bakal dilengkapi 3 bilik tidur dengan keluasan 800 kaki persegi mengikut dasar kerajaan negeri serta pelbagai lagi kemudahan yang lain supaya mereka dapat memulakan semula hidup mereka dengan semangat baru. Sehubungan itu, 9 pihak telah tampil untuk menyumbang kepada projek perumahan rakyat Budiman. 5 daripadanya menyumbang sebuah rumah, antaranya Dewan Muslimat PAS Pusat, Jabatan Amal Johor, PAS Kawasan Muar, Saudara Ishak Ismail dan Puan Nur Haslinda Nur Sidi. Manakala 4 lagi ialah Dewan Pemuda PAS Negeri Melaka, Johor, Negeri Sembilan dan juga Kelantan.